Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Naili, pengacara TV PSS Segar, TV SK Ketua Siti Terengganu. Pada hari ini, 3 Mei 2018, SKJL mengadakan sambutan Israk dan Miraj peringkat sekolah. Jom sama-sama kita saksikan. Pukul saya, mana internet tak cuba cari pasal tu? Itulah software. Kemudian satu lagi yang kena ada ialah SUI. Awak buka, baru. Dan kalau awak tengok yang paling laju ialah dalam tas dunia ini ialah sebuah kereta lumba. Kereta Formula One. In a time of darkness and green, it is your light that we need. You came to teach us how to live. Muhammad, ya Rasulullah. Muhammad khairu khalqillah sallu ala rasulillah habib al-mustafa peace be upon the messenger the chosen one from luxury you turned away.